Setiap pagi, saya akan menaiki LRT ke sebuah lokasi. Saya akan menaiki bim dan menuju ke sekolah. Cantik pun ni busuk. Ha? Siapa bagi tahu benda ni? Aduh, kenapa ni orang ni hantar macam ni? Teruknya.
Aduh, kenapa ni orang ni asyik-asyik hantar mesej macam ni? Takkanlah saya nak beritahu tentang masalah ni dengan bapa saya. Mereka ni dah sibuk dengan kerja masing-masing. Saya kena blok dan report safety ni. Dah, barulah rasa lega. Aduh, selepas ni, benda ni takkan berubah. Ini merupakan sebuah buku yang sangat baik ya. Berjudul ABC, buku ini sangat baik. Inilah inspirasi saya untuk menulis cerita ini. Kenapa sahabat macam tu? Asyik-asyik jawab ni. Yee, tak cantik pun kerana ada kawan. Yee, busuk lah ye. Betul lah. Tahun 1712. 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 1